Guys, ini bahan untuk masak masak kari ayam kampung. Daun kari, bawang merah, bawang putih, halia, selai, dan bahan-bahan lima serangkai. Kayu manis. Bawang dan lain-lain. Bahan-bahan tadi ditumis. Saya mengeluarkan bau. Saya mengeluarkan naik bau. Saya mengeluarkan naik bau. Itu bahasa orang memasak. Sehingga naik bau. Naik bau. Bukan mengeluarkan naik bau. Sehingga naik bau. Tumis, tumis bahan-bahan yang saya kan tadi sehingga naik bau. Ada kali 88 ayam kampung barat pada harga 20. Guys, tunggu apa nih? Tunggu dimasak. Sehingga lembut baru masukkan santan sedikit, santan sedikit sama ini hati garam. Hadir gini. Hadir gini. Cuma. Mantap guys. Jangan terlalu sebelah tahu. Tahu terus guys. Mantap guys, mantap. Guys, ayam kampung guys, makan sadap tapi dia suka nak minta. Tapi masakan.